Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Ma'izzuddin Wad-Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Wad-Din Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam petang tadi berkenan mengurniakan surat-surat watikah pelantikan kepada ketua-ketua perwakilan negara Brunei Darussalam yang baru dilantik dan berkenan menerima surat-surat tauliah pelantikan daripada ketua-ketua perwakilan asing ke negara Brunei Darussalam yang baharu. Majlis-majlis tersebut berlangsung di Istana Nurul Iman. Baginda mula-mula berkenan mengurniakan surat watikah pelantikan kepada Tuanan Terutama Kenal Bersara Pengarah Haji Kamal Basha bin Pengarah Haji Ahmad Pesuruh Jaya Tinggi Negara Brunei Darussalam ke Republik Islam Pakistan. Dan Tuanan Terutama Haji Roslan bin Haji Yaakob Duta Besar Simpanan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Republik Demokratik Rakyat Laos. Baginda seterusnya berkenan menerima surat tauliah pelantikan daripada Tuanan Terutama Xiao Chengu, Duta Besar Simpanan Mutlak Republik Rakyat China. Ini diikuti oleh Tuanan Terutama Tran An Vu, Duta Besar Simpanan Mutlak Republik Sosialis Vietnam. Tuanan Terutama Ahmad Ubaidillah, Duta Besar Simpanan Mutlak Republik Indonesia. Tuanan Terutama Lawrence Bae Seow Hoon, Pesuruh Jaya Tinggi Republik Singapura. Dan Tuanan Terutama Muhammad Abdullah Al-Buraitin, Duta Besar Simpanan Mutlak Arab Saudi. Selepas majlis-majlis tersebut, Baginda berkenan menerima menghadap ketua-ketua perwakilan yang baru dilantik dan ketua-ketua perwakilan asing yang baharu. Juga hadir Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Erwan bin Pin Datuk Pekerma Jaya Haji Muhammad Yusof, Menteri Haluan Luar Negeri kedua. Pengurniaan Darjah Sultan Ibrahim Johor yang amat disanjungi pangkat pertama Datuk Seri Mulia Sultan Ibrahim Johor dan Darjah Kerabat Johor yang amat dihormati pangkat pertama melambangkan hubungan akrab dan kerjasama kukuh antara negara Brunei Darussalam dan negeri Johor Darul Ta'zim. Majlis istiadat tersebut menjadi peristiwa penting yang akan terpahat dalam lipatan sejarah. Sorotan Majlis Istiadat Pengurniaan Darjah Sultan Ibrahim Johor yang amat disanjungi pangkat pertama Datuk Seri Mulia Sultan Ibrahim Johor dan Darjah Kerabat Johor yang amat dihormati pangkat pertama mengimbas kembali detik-detik bersejarah itu.
Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanal Bolkiah Maizuddin Wad Daulah berkenan berangkat menghadiri Majlis Santap Tengah Hari bersama Tuan Yang Terutama Lee Hsien Loong, Perdana Menteri Republik Singapura. Majlis Santap Tengah Hari diadakan di Istana Singapura. Maybe not the real. He's gonna do the what do you call that? Pada sebelah pagi, Duli Yang Teramat Mulia berkenan berangkat menghadiri majlis santap pagi bersama Tuan Yang Terutama Lawrence Wong, Timbalan Perdana Menteri Republik Singapura. Majlis diadakan di Hotel Raffles.